Surau di Pusat Beli Belah serta di Kawasan Rehat Darawat RNR dibenarkan dibuka semula bermula esok bagi kemudahan orang ramai terutamanya yang merentas negeri. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan bagaimanapun tertakluk kepada prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan seperti mengamalkan disiplin diri dan penjarakan sosial. Selain itu, jelas beliau gerai di kawasan RNR juga turut dibenarkan untuk beroperasi. Pemakluman ini dinyatakan Datuk Seri Ismail Sabri dalam sidang media harian di Putrajaya.